Ayat ikhwatul mu'minun wal mu'minat ittaqullah yusikum wa iyaya bittaqwa. Dikasihi dihormati Bapak Imam Sholat dan puasa dan semua Bapak Guru Ustaz Yudin Ketua Haji Bapak Najib pimpinan masyarakat setempat, seterusnya sidang doa muslimin muslimat mukminin mukminat. Alhamdulillah sekali lagi saya diberikan peluang oleh Allah SWT beserta sedikit kekuatan untuk kita sama-sama mampu akhir kemarin seterusnya dapat menaikkan bahagian daripada apa yang kewajiban atas kita dalam membuktikan keimanan kita terhadap Allah SWT. Saya sebut pada pertemuan yang lalu, segala amal ibadah ini mestilah bertunjang atau berasaskan kepada ada tujuan yang satu saja. Kerana kita nak tunjuk bahawa kita beriman dengan Allah SWT. Dan lebih-lebih itu kita semua. Jadi kita diwajibkan oleh Allah bila tunjuk syarat berpuasa, kita berpuasa. Kerana apa? Kerana kita nak tunjuk bahawa kita benar-benar beriman kepada Allah. Jadi bagaimana nak tunjuk? Kita akurlah dengan apa yang akan boleh dia dan kita. Begitu juga sampai waktu kita kena keluarkan zakat atas harta yang kita ada. Syarat-syarat yang melengkapi, maka kita keluarkan zakat. Untuk apa? Untuk nak buktikan bahawa kita beriman kepada Allah. Itu saja. Jangan ada sebarang unsur-unsur yang lain. Kalau dihalusi, sekiranya amal ibadah itu ada niat-niat yang lain, itu seolah-olah menyemutukan kata ada tunjuk ibadah yang tidak layak bagi Allah. Tak layak untuk dikongsikan segala apa yang kita nak buat yang ada hubungan kait dengan Allah, kemudian dikait-kaitkan dengan unsur-unsur yang lain. Selain daripada kita nak gunakan perintah Allah, mudah-mudahan masyarakat tengok aku punya wali, dia tengok jadi gitu. Jadi tidak pernah, tidak sayangnya bagi kita mengongsi-ngongsikan hal tuju amal ibadah kita itu atas makam-makam yang lain. Tak boleh. Tak boleh. Itulah kita masuk diri kita setiap apa juga amal solat yang kita buat, asal dia satu saja, tujuan dia satu saja. Aku nak buktikan bahawa aku benar-benar beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa bukti dia? Buktinya kita melakukan apa yang Allah suruh, apa yang Allah suka. Di satu yang sama kita berusahalah untuk sama-sama meninggalkan apa juga perkara yang Allah marah. Itu saja. Sebab kita tahu manusia yang layak ke syurga ialah manusia yang bila mana di sana nanti dia mendapat kasih dan sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab itu marah kerana Allah. Sekiranya ada amal-amal ibadah yang kita lakukan yang ada tujuannya ataupun niatnya atas benda-benda yang lain, maafkan dia. Tentu yang akan niat supaya diperhatikan oleh makhluk. Lepas tu di akhirat tu Allah marah. Dia tak mau pandang kita. Kalau ada niat amal-amal soleh yang kita lakukan dalam hidup dulu atas tujuan mendapat pujian manusia, maka Allah suruh kita pergilah ke manusia itu. Aku nak tengok apa mampu manusia itu untuk memberi kamu syafaat apa yang pernah kamu buat di dunia dulu. Mestilah. Tak ada sebab apa yang berkuasa pada waktu itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah kita berkenaan sebab itu dalam amal ibadah ini mesti dilakukan dengan redha. Dengan redha itu permulaan kepada kesempurnaan niat. Karena maknanya kita lakukan itu bukan atas kerelaan dan keredaan yang bermesyikkan kepada satu perkara yang kita sebut tadi. Lima amal ibadah kita itu bercabang-cabang ada tujuh. Bercabang-cabang maksudnya alhamdulillah lagi kita bertemu bila takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya itu ada program tempat lain. Pada waktu tak baca waktu tak sihat. Mari kata dari pagi tadi dari kawan program di tempat tu. Sini boleh panggil dia. Sebab boleh kalau panggil pukul 12 saya pun cakap tadi lah ruang banyak ni. Ini pukul 6 lah. Kami mahu cari bunga. Kalau saya kata tak nak tadi dia pun nak cari. Sejam tu mana nak cari orang Kalau dia sejauh tak laku macam goreng panas, goreng panas. Macam pisang panas apa ni? Tengah main-main. Kalau artis ni Ustaz tengah main.
Salah satu pula pelakon je kan. Saya tak ada apa-apa pelakon itu juga kan. Baik, biasanya makan kasih sekalian balik kepada apa yang tersebut dulu. Apa dia? Biarlah kita ni umur kita macam mana pun dalam soal ibadah sentiasa ada usaha untuk menambah nilai baik kepada ibadah. Jadi kita kata solat, dalam maknanya kita ada usaha untuk menambah kualiti solat kita. Kita kata umur 7 tahun dulu kita belajar solat, baca Fatihah saja, tak tahu makna. Kalau umur 77 baca Fatihah saja, tak tahu makna. Itu juga bila kita baca Quran, kita baca Yasin atau surah-surah pilihan yang lain. Kalau dulu kita baca saja, tapi tidak ada usaha kalau nak memahami apa cerita yang kita baca. Tak kena. Sampai bila usaha itu Allah. Sampai malam ini. Bagaimana itu malam itu? Baik. Baik. Yang lepas Allah ceritakan kepada kita semua sifat-sifatnya orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia boleh ingat kalau beriman kepada lain, didahului dengan beriman kepada Allah. Benda yang tak nampak, benda yang diminta oleh Allah untuk kita percaya, yang tidak diberikan kemampuan untuk kita kesan dengan panca indera. Kita tak mampu tengok, kita tak mampu dengar, kita tak mampu sentuh dan sebagainya. Tapi oleh kerana ia diperintahkan oleh Allah untuk kita percaya, kita kena percaya. Kena percaya. Percaya itu, baik itu. Lepas itu, dalam membuktikan kepercayaan tersebut, kita mesti melakukan ketundukan dan kepatuhan terhadap apa juga perintah Allah SWT. Maka dalam konteks ibadah, Allah mewakilkan ibadah solat yang kita kata sebagai tunjang kepada kesempurnaan penerimaan Allah terhadap segala amal ibadah yang lain. Bila mati je kita, roh kita diangkat kalian. Bila sampai di langit yang pertama, Allah akan menilai kita punya iman. Orang yang beriman, kita beriman. Oh, dia beriman. Beriman. Lalu dilepasi pada lapisan yang seterusnya, maka dinilai. Yang selepas pada itu solat. Kalau solat kita itu sempurna, maka adalah nilaian Allah terhadap amal-amal ibadah yang lain. Dinilailah puasa kita, haji kita, apa semua. Tapi bila mana sampai peringkat penilaian solat, di sana ada cacat celah. Tak kira lah apa punca dia. Allah tidak menerima. Maka sampai di situ saja kiraan Allah